Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar penonton setia TV Al Hijrah? Alhamdulillah hari ini kita bersiaran uh, di platform Kaca TV dan juga di Facebook Live dan juga tayangan serentak di aplikasi Al Hijrah Plus. Jadi kalau anda tak boleh nak tengok TV, tak boleh nak tengok dekat Facebook, anda boleh buka phone muat turun aplikasi Al-Hijrah Plus di Google Play Store ataupun di Apple Store. Mudah secara percuma boleh live streaming tengok di mana-mana insyaAllah. Dan jangan lupa untuk like, share dan juga save dan serta komen di live Facebook TV Al Hijrah pada pagi ini. Masya Allah saya tengok semuanya memberikan salam kepada ustaz, tetamu, kepada kru semua dan alhamdulillah masya Allah terbaik semua sahabat-sahabat syurga saya. Masya Allah dan jangan lupa tema kita di Assalamualaikum seperti biasa bersama bina syurga di rumah bina rumah di syurga bersama masuk syurga sekeluarga. Jadi bagi mereka yang tidak berkesempatan follow uh, platform media sosial. Assalamualaikum, bolehlah follow sekarang. Kita ada YouTube, Facebook, Instagram kita ada TikTok ah ha, macam-macam ada. Assalamualaikum ni kan. Kita ada Telegram. Kalau boleh follow semua insyaallah banyak manfaat yang anda akan perolehi. Jadi insyaallah hari ini saya nak kongsikan satu hari satu ayat seperti biasa kelaziman di Assalamualaikum. Jadi kalau penonton ada Al-Quran masing-masing boleh buka muka surat yang ke-107 kita tengok pada surah Al-Maidah ayat yang ketiga. Jadi kalau ikutkan ayat ketiga ni panjang tapi kita ambil sebahagian sahaja. Kalau penonton boleh tengok uh, pada ayat al yauma akmaltu lakum. Uh, ayat tu saya bacakan terjemahannya. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah redakan Islam itu menjadi agama untuk kamu. Ha, Masya Allah ini yang akan kita kupas sebentar saja lagi. Ada kaitannya dengan tajuk kita sebentar lagi. Iaitu tajuk kita pada pagi ini adalah khutbah wadah pesanan terakhir baginda sallallahu alaihi wasallam masya allah sebenarnya kita nak kupas berkaitan khutbah wada ini bukan hari ini saja insya allah kita akan kupas sepanjang dua minggu ini jadi kalau boleh para penonton kalau boleh jangan skip jangan miss jangan skip kalau boleh tonton assalamualaikum setiap hari sepanjang dua minggu ni kita akan kupas satu satu poin yang ada dalam khutbah wadah uh, uh, pesanan terakhir baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah. Jadi bersama dengan saya pada pagi ini panel pencarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia ataupun singkatannya USIM kita ada Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala. Masya-Allah. Kan hari ini tema kita sama Ustaz. Dulu Betul. biru. Kebetulan pula. Kebetulan. Masya-Allah perancangan Allah itu adalah perancangan yang sebaik-baik. Jadi Ustaz macam mana? Okey, alhamdulillah sihat. Setakat ni alhamdulillah hari pertama dalam minggu ni semangat lebih sikit. Insya Allah. Semangat lebih sikit insya-Allah terutamanya untuk penonton Assalamualaikum lah sebab Ya ustaz kebelakangan ni saya faham penonton kita ada yang gusar sebab beberapa isu betul. yang ditimbulkan sendiri oleh umat Islam sendiri kan betul. berkaitan dengan penghinaan terhadap agama kita jadi masing-masing ni rasa macam geram tapi betul -betul. kita nak redakan kegeraman kita tu dengan kita menuntut lebih ilmu lagi terutamanya berkaitan dengan khutbah wadah ni kan jadi Allah jadi ustaz mungkin ustaz boleh tadabur ayat yang ketiga daripada surah al-maidah tu supaya kita dapat pemahaman yang lebih jelas dan kita boleh kaitkan dengan situasi sekarang ini dipersilakan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara Hanan dan juga tak dilupakan para penonton yang di rumah. Alhamdulillah hari ini kita memulakan hari pertama dalam minggu kita ini mm -hmm. dengan kita mengharapkan daripada Allah kebaikan dunia kita dan juga kebaikan akhirat kita biar apa pun yang berlaku sekitar kita seperti mana yang telah diceritakan oleh saudara Hanan dan dimaklumi oleh masyarakat mm -hmm. kita. Apa pun semangat kita tu biarlah berlandaskan kepada ilmu sebab daripada ilmu itulah yang akan menuntun kita melakukan kebaikan dan menjauhi segala perkara yang tak sepatutnya kita lakukan. Kita baru saja menyudahkan episod berkenaan tentang haji dan juga apa yang berada di dalamnya dalam pengkisahan-pengkisahan minggu-minggu yang lalu, semangat cerita tentang haji. Tetapi salah satu daripada episod-episod haji yang takkan dilupakan oleh umat Islam seluruhnya Iaitulah satu ketika Nabi SAW pernah berada di bumi Arafah. Dan Arafah itu sendiri seperti mana kita maklumi merupakan rukun daripada rukun-rukun haji yang terpenting. Uh -huh. Dan keberadaan Nabi SAW di bumi Arafah itulah telah menyaksikan satu ketika turunnya ayat Allah SWT. Iaitulah ayat yang ketiga yang baru sahaja dibacakan terjemahannya oleh Saudara Hanan. Daripada suratul Ma'idah ini Walaupun yang kita nak ambil daripada ayat ketiga ini Ayat ketiga ini agak panjang Tetapi yang kita ambil adalah satu potongan daripada ayat ketiga Tadabur kita kepada potongan ini Bila mana Allah menyebutkan pada hari ini okay. Iaitulah pada hari Allah menurunkan akan ayat tersebut Allah subhanahu wa ta'ala telah memperakukan bahawasanya agama yang telah pun diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ada daripada kandungan akidahnya, syariatnya, akhlaknya ianya telah pun disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perakuan menerusi ayat tersebut al yawma akmaltu lakum dinakum kata ibnu kathir inilah merupakan nikmat Allah yang paling besar iaitu bila mana Allah menyempurnakan akan agama bagaimanakah yang dilihat bagaimanakah yang dikatakan kesempurnaan agama yang telah Allah sempurnakan kalau mengikut pandangan daripada ulama tafsir dengan turunnya ayat ketiga kalau tuan-tuan baca daripada awal ayat sampailah kepada apa yang sebelum daripada ayat ini ada hukum yang dibicarakan iaitu berkenaan tentang apa yang dihalalkan dan apa yang diharamkan bagi kita daripada sembelihan-sembelihan binatang ternak kita. Dan sebahagian besar daripada apa yang diharamkan itu adalah sesuatu yang dibiasakan oleh orang-orang musyrikin sebelum daripada itu. Dan orang-orang yang lain daripada orang Islam untuk melakukan sesuatu yang bersalahan dengan syariat Islam itu sendiri. Mm -hmm. Maka bila mana Allah menunjukkan kepada Nabi saw perbezaan cara hidup kita, khususnya dalam bab makan dan juga minum, tak terkecuali apa yang telah turun sebelum daripadanya daripada cara hidup seorang Muslim yang sebenar. Maka dengan turunnya ayat ketiga, kata para ulama, inilah ayat yang terakhir yang turun daripada bahagian syariat. Mm -hmm. Ya, ada ayat yang lain yang diturunkan sebagai ayat yang terakhir kepada umat Islam, itulah ayat yang ke-281 surah Al-Baqarah. Itu ayat yang terakhir sebelum daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Mm -hmm. Tetapi ayat yang berkaitan tentang halal dan juga haram, inilah merupakan ayat yang terakhir, tidak ada lagi ayat-ayat yang berkaitan tentang syariat yang berhubung dengan halal dan juga keharaman sesuatu perkara melainkan inilah ayat yang turun Lalu pada ketika mana turunnya ayat ini seolah-olah telah lengkap syariat yang telah pun diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyatakan yang sedemikian rupa kepada kita bagaimana Allah telah menyempurnakan agama itu buat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pastilah bila Nabi sampaikan kepada kita agama itu juga telah pun sempurna dengan turunnya ayat ini dan Allah kata Allah telah sempurnakan nikmat. Apa nikmat yang sempurna ini? Nikmat yang disebutkan oleh Ibnu Katsir sebagai Nikmat yang paling besar itulah nikmat beragama. Mm -hmm. Makan minum, pakaian dan segala kesenangan dunia itu merupakan nikmat-nikmat yang kecil. Tetapi nikmat beragama yang merupakan panduan untuk hidup di dunia bila mana Allah sempurnakan maka itulah yang tersempurna daripada sekalian nikmat-nikmat yang lain dan bila mana ia telah sempurna Allah kata aku redha. Islam itu menjadi agama agama kamu. Hmm. Waraditulakumul Islam Madinah. Apa yang dikatakan din? Din itu satu cara hidup dalam kehidupan manusia mm -hmm. yang mana ia ada acuan yang tertentu yang telah Allah tentukan bagi kita iaitu Islam itu sendiri dan inilah yang telah pun diturunkan kepada Nabi pada saat Nabi sallallahu alaihi wasallam berada berhampiran dengan bumi Arafah pada ketika tersebut dan di situlah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan pesan baginda yang terakhir mm -hmm. yang disebutkan sebagai khutbatul wada dalam haji baginda yang terakhir yang dikenali sebagai hajjatul wada. Ah. Ha nanti kita nak tengok kenapa pula dikatakan sebagai hajjatul wada dan hmm. juga khutbatul wada. Ada cerita di balik perkara tersebut tetapi signifikannya ayat ini kerana ianya berkaitan langsung dengan keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa yang besar hajatul wada' dan dalam momen yang khusus iaitu pada khutbatul wada' yang Nabi sallallahu Wasallam sampaikan kepada umat Islam pada hari tersebut. Wallahu taala. alam. itu dia. Tadabbur yang cukup padat sangatnya. Masya-Allah, macam-macam ilmu yang kita boleh dapat daripada penjelasan ustaz tadi. Masya-Allah, terutamanya berkaitan dengan a ayat surah Al-Ma'idah ayat yang ketiga tadi kan. Nah, saya pun tak tahu itu pun ayat yang terakhir kan berkaitan dengan hukum hakam kan. Masya Allah itu satu penjelasan yang cukup cantik. Jadi Ustaz, tadi Ustaz ada sebut pasal uh, khutbah wadah apa haji wada yang yang dilaksanakan oleh Nabi Muhammad SAW sallallahu alaihi wasallam kan jadi mungkin ustaz boleh ceritakan kenapa di, dikatakan khutbah wada kenapa dikatakan haji wada adakah perkataan wada ni sama dengan yang selalu kita sebut wida wida tu ya, Aa, kan Aa, kalau ikutkan dari segi bahasa ada berbeza betul. maksudnya kan betul. Aa, jadi mungkin ustaz boleh ceritakan sikit kalimah wada ataupun orang Melayu sebut wida eh? orang Arab sebut wada eh? wada ini adalah kita panggil satu ucapan selamat tinggal. Uhum. Sesuai dengan terma yang digunakan bukan takat kita kata kita tetapi oleh para ulama yang membahasakan ia semenjak daripada zaman para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada apa yang tiba kepada kita daripada pengistilahan tersebut. Jelas membayangkan bahawasanya sesuai dengan nama yang diberikan kepada para ulama dinamakan ia sebagai hajjatul wada' uhum. ataupun khutbatul wada' dalam momen yang khusus itu kerana dalam ucapan baginda sallallahu alaihi wasallam sewaktu Allah. keberadaan baginda dalam haji yang terakhir tersebut dan bagi khutbah yang terakhir tersebut nabi mengungkapkan ucapan selamat tinggal kepada umatnya dalam bahasa secara tidak langsung mm -hmm. kalau kita dengar apa yang telah diungkapkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam nabi Allah. kata dengarkanlah akan bicara daripadaku ku mm -hmm. la'alli la alqaakum ba'da hada Mungkin aku tak bertemu dengan kalian selepas daripada tahun ini. Mm -hmm. Seolah-olah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah membayangkan kepada para sahabatnya dan kita yang mendengar bicara sebegini pun kita telah pun dapat meneka sesuatu yang pasti ada makna di baliknya. Mm -hmm. Tambahan pula bila mana kita mendengar agama itu telah pun disempurnakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Satu kefahaman yang kita dapat tahu bahawasanya bila agama itu telah sempurna Tugas Nabi itu telah selesai mm -hmm. dan bila tugas Nabi itu telah selesai maka sudah tibalah masa untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada situlah kita sebutkan berlakunya penamaan Hajjatul Wada dan juga Khutbatul Wada oleh ummah seluruhnya dan ianya sememangnya satu peristiwa yang terkenal kerana apa yang telah disebutkan tadi iaitu Nabi mengucapkan ibaratnya selamat tinggal kepada umatnya. Ah, wada. A. Itulah disebabkan itulah namanya hajatul wada dan juga khutbatul wada. A. Betul. Ah, kan, sebabnya dia merupakan satu ucapan terakhirlah daripada ibaratnya Nabi itu. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah. Ah, kan, jadi saya harap penonton pun lebih teruja. Sebab so, saya tengok dekat komen ni banyak ustaz. Ah kan. Dekat komen ni siap ada yang tulis tajuk balik, ada yang bagi salam, ada yang apa berselawat ke atas salam baginda salam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbaik. Ah, saya sangat suka semangat penonton pada pagi ni kan. Jadi ustaz, mungkin ustaz boleh kongsikan juga sedikit latar belakang ucapan khutbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dinamakan khutbah wada' ni. Adakah ucapan ataupun khutbah ni disampaikan dalam satu khutbah ataupun dalam pelbagai khutbah? Ustaz? Kita adalah merupakan permulaan bicara berkenaan tentang khutbatul wada' ini uhum. untuk siri-siri yang telah diperingatkan oleh Saudara Hanan. Dan saya peringatkan sekali lagi kepada para penonton kita, eh. jangan ketinggalan untuk tempoh dua minggu Betul. ini bersama-sama dengan Assalamualaikum. Sebab pagi ini, kita hanya akan menceritakan secara ringkas terlebih dahulu sebagai permulaan bicara. Uhum. Kalau nanti, kalau tuan-tuan nak lebih mengetahui, lebih mendalam, jangan lupa untuk bersama dengan rancangan Assalamualaikum dengan sahabat-sahabat kita para asatizah yang lain yang akan menerangkan setiap satu butir daripadanya. Tapi bila mana kita sebutkan tentang khutbatul wada', ianya satu momen yang khusus daripada perjalanan Hajatul Wada' Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berlaku pada tahun 10 Hijrah. Uh -huh. Satu ketika bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menanamkan keazaman untuk melakukan Hajatul Wada' pada tahun ke-10 Hijrah, Nabi mengumumkan kepada para sahabat akan perkara ini pada bulan Zulkaedah tahun ke-10 daripada Hijrah dan para sahabat bila mendengar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ingin mengerjakan haji, pakat semua bersemangat untuk menyertai perjalanan Nabi tersebut. Mm -hmm. Dan pada pada ketika itu kita tahu bumi Mekah telah pun diberikan keamanan kepadanya setelah terbuka pada tahun 8 hijrah. Mm -hmm. Maka kalau nak pergi ke Mekah pada ketika itu itu waktu yang aman yang tenang dan insya Allah ianya selamat tiba keseluruhan perjalanan tersebut. sehinggalah baginda disertai oleh siapa dia. 120 orang 120 ribu orang, orang 120 ribu orang 120, Dalam riwayat menyebutkan 120 ribu orang Para sahabat yang menyertai hajatul wada' Nabi SAW Maka bermulalah perjalanan Nabi Dalam sirahnya pada tanggal 24 Sehingga ataupun ada pandangan kita 25 Zul Qa'dah mm -hmm. menuju ke bumi Mekah Dan tiba Seawal tanggal 3 Zul Hijjah di kawasan yang berhampiran dengan bumi Mekah iaitu kawasan Zituwa mm -hmm. dan kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan selepas daripada itu mengikut kepada jalan perjalanan haji ringkas ceritanya 8 hari bulan Nabi melakukan tarwiyah tanggal 9 yang kita tahu tempat perhimpunan manusia yang terbesar iaitu mm -hmm. di bumi Arafah Nabi bergerak daripada bumi Mina hari tarwiyah hari ke-8 tersebut 9 hari bulan Nabi bergerak ke bumi uh, Arafah dan sebelum sampai kepada bumi Arafah tersebut Nabi berhenti di satu lembah yang dikenali sebagai Wadi Oranah mm -hmm. Wadi Oranah inilah tempat Nabi SAW Menyampaikan khutbatul wada' kepada para sahabat Dalam bentuk satu ucapan yang satu mm -hmm. Tidak terpisah antara satu sama lainnya Dan disitulah terkandungnya ucapan yang penuh tersebut Sebagai pesan bagi umatnya Bukan takat para sahabat Sebutkan umat kerana pada hari ini pun kalau kita merenung akan ucapan Nabi yang terakhir ia tetap relevan seolah-olah kita berada pada hari tersebut. Masya-Allah. So content-contentnya isi kandungannya kalau kita lihat secara uh, point by point mm -hmm. tak kurang daripada 12 ataupun 13 ataupun 14 isi penting yang utama yang boleh dikupas. Kita katakanlah 14 mm -hmm. perkara. Mhm. Mm dua minggu ni mungkin tiap-tiap hari, tiap hari satu topik. Insya-Allah tonton mm -hmm. dengan ke mana-mana insya-Allah bersama-sama dengan sahabat-sahabat saya yang lain. Kita akan kupas satu demi satu Sampailah kita akan sentiasa mengenang momen ini Sebagai satu momen yang penting Sebab apa? Sebab inilah merupakan pesan yang penting Daripada insan yang sentiasa berkehendak kebaikan Untuk umatnya yang kita baca daripada ayat surah At-Tawbah kan? Mm -hmm. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaikum azizun alaihi <messimal> ma'anitum harisun alaikum bil Nabi sangat-sangat nakkan kebaikan buat umatnya Pastilah pada saat yang dia tahu dia akan kembali kepada Allah Pastilah pesan yang disampaikan ini Ibarat kita kata wasiat orang yang nak pergi meninggalkan dunia Allah. Pastilah benda itu benda yang sangat-sangat penting Maka di sinilah insyaAllah kita akan memulakan perbincangan satu demi satu Sehinggalah kepada perbincangan hari yang terakhir nanti insyaAllah. InsyaAllah. Jadi penonton, ingat cakap Ustaz. Jangan skip, jangan apa miss dalam masa dua minggu ni. InsyaAllah kita akan kupas satu persatu. Sebenarnya kita nak sembang banyak lagi Ustaz. Betul. Kan menarik ni tajuk ni kan. Tapi penonton jangan ke mana-mana. -mana. -mana. kita nak beri izin kepada commercial break dulu. Jadi insyaAllah kita akan kembali dalam Assalamualaikum selepas ini. Alhamdulillah kita kembali ke Assalamualaikum perbincangan kita pada pagi ini berkaitan dengan khutbah wada pesanan terakhir baginda Rasulullah SAW yang insyaallah yang akan dikupaskan oleh Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad. Jadi kita nak sambung perbincangan kita pada pagi ini. Jadi Ustaz, kalau kita tengokkan, adakah khutbah khutbah wada tu dan kandungannya adalah pesanan dan wasiat terakhir Nabi ataupun terdapat lagi pesanan Nabi sebelum kewafatan Nabi beberapa minggu selepas itu? anak ah, tahu juga tu. Para penonton yang dirahmati Allah, kalau kita lihat berkenaan tentang pesan ini, apa yang telah pun direkodkan oleh para ahli sejarah, uh -huh. Ianya berlaku kira-kiranya 81 hari sebelum daripada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. 81 hari Ustaz? Kira-kiranya kata dalam 2 bulan lebih lah, eh. Uh -huh. Dan daripada tempoh tersebut, sebenarnya walaupun pesan ini disebutkan sebagai khutbatul wada', khutbah yang terakhir. Uh -huh bukan kita kata pesan yang terakhir ya eh? mm -hmm. khutbah yang terakhir ya itulah khutbah yang nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada para sahabat peringatan dalam bentuk wasiat mm -hmm. adapun khutbah-khutbah lepas daripada itu tetap ada sembahyang jumaatnya ada khutbah-khutbah yang lainnya mm -hmm. tetapi bila sebutkan tentang konsep wasiat ini ia berbeza daripada pesan-pesan yang lain mm -hmm penggunaan istilah wasiat ini adalah satu benda yang kita tahu ianya penting berbanding dengan sekalian pesan-pesan yang lain. Hmm. Karena kalau kita lihat dalam sirahnya sememangnya ada pesan-pesan yang lain yang sampai hatta kepada saat-saat yang terakhir. Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat Allah. meninggal dunia pun antara yang direkodkan dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam antara pesan Nabi yang terakhir iaitulah Nabi sebut as-salah as-salah wa ma malakat aymanukum dalam beberapa riwayat. Yang hmm. lain Nabi menyatakan salat-salat dan apa yang berada pada penjagaan kamu ataupun apa yang berada pada tanggungjawab kamu iaitu lah hamba. Mm -hmm. Ini pesan Nabi yang terakhir. Tetapi berbeza dengan khutbatul wada' yang kita tahu lebih menyeluruh dan pesan untuk disampaikan kepada ummah seluruhnya walaupun bukan yang berada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menjadikan khutbatul wada' ini satu benda yang terlalu signifikan berbanding dengan pesan-pesan yang lain. Hatta kalau kita lihat bagaimana kita katakan bahawasanya tetap ada pesan-pesan yang lain cuma satu ia tidak melibatkan hukum halal dan juga haram. Yang keduanya kita katakan bahawasanya kalau daripada sudut ayat yang turun, ayat yang terakhir seperti mana yang telah kita sebutkan tadi, ayat yang terakhir yang turun seperti mana yang telah disepakati oleh kebanyakan daripada para ulama iaitu ayat yang turun terakhirnya itulah ayat yang ke-281 surah Al-Baqarah. Hmm. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah semua telah wafat kurunnasi maka sebab itu ini ayat yang terakhir. So kalau kita nak katakan tidak ada lagi pesan selepas daripada itu dengan jarak yang terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan uh, khutbatul wada' dan juga tanggal kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam pasti ada pesan-pesan yang lain. Mm -hmm. Tapi kita tidak boleh menafikan bahawasanya antara pesan-pesan terakhir bahkan ianya merupakan pesan yang terbesar adalah daripada khutbatul wada' itu sendiri hmm. sendiri. Macam orang katalah daripada momen-momen yang banyak Inilah momen yang paling terkesan dan memberikan impak yang besar kepada orang lain pastilah ia lebih diingati berbanding dengan pesan-pesan yang lain. Wallahu aalam. Iyalah sebab macam yang lain macam Ustaz cakap tadi dia pesan-pesan terakhir kan. Tapi yang khutbatul wada ni dia adalah wasiat kan? Wasiat yang terakhir daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan. Jadi Ustaz kalau kita tengok kan daripada khutbatul wada tu kan antara ucapan pembukaan Nabi sallallahu alaihi wasallam aku tidak mengetahui apakah aku dapat bertemu lagi dengan kamu semua selepas tahun ini dengan nada dan perkataan baginda itu seolah-olah baginda sudah merasakan hampir saatnya kembali kepada Allah. Jadi sebagai umat Islam yang mencintai kekasih kita Nabi Muhammad rasa tersentap jiwa. Umat ketika itulah kan mungkin tersentap jiwa apabila mendengar ucapan aa, seperti itu. Tapi kalau macam kita umat zaman kini ni kan ustaz yang yang ialah kita tak pernah bertemu dengan nabi kita tak pernah dengar sendiri khutbatul wada daripada nabi Muhammad kan jadi macam mana kita sebagai umat akhir zaman ni membawa penghayatan khutbah baginda ni ke dalam hidup kita inilah yang telah saya sebutkan di awal tadi bahawa senya khutbatul wada ini adalah sesuatu yang relevan sampailah kepada hari kiamat selagi mana ada yang ingin mendengar dan mengambil pengajaran lagi padanya mm -hmm. Kerana apa? Sebab pada ucapan Nabi yang diucapkan sendiri oleh baginda kalau kita dengar daripada seawal bicaranya Nabi telah menyebutkan isma'u minni ya ayuhan nas isma'u minni fa inni la adri la'allila alqaakum ba'da 'ami hadha ukapan ini kalau siapa yang faham bahasa Arab Nabi kata wahai sekalian manusia dengarlah sungguh-sungguh daripada -sungguh aku dengar betul-betul daripada -betul aku macam kita ni kalau takkan apa pesan biasa biasa cakap je lah kan hmm, tak payahlah kata suruh dengar betul-betul hmm. nabi suruh kita dengar sungguh-sungguh kerana nabi kata pesan ini sangat penting kerana nabi sallallahu alaihi wasallam tak mengetahui memang urusan kematian nabi kalaupun nabi itu merupakan seorang nabi nabi tetap tidak mengetahui bilakah tanggal kematiannya melainkan kalau kita katakan petunjuk-petunjuk itu diberikan kepada manusia macam mm -hmm. kita katalah kalau kita dah mula beruban tu orang kata faham paham faham ah, lah eh. ya maka <laughs> nabi sendiri telah pun diberikan beberapa petunjuk antaranya turunnya surah An-Nasru idza jaa rasulullahi wal fath yang kita dapat dengar bagaimanakah ulasan Ibnu Abbas ...berkenaan tentang surah ini yang membayangkan kewafatan nabi dalam masa yang terhampir hmm. tambahan pula turunnya ayat yang ketiga daripada surah al-maidah yang membayangkan bahawasanya peranan nabi itu telah pun selesai maka apa lagi yang nak ditunggu iaitu akan dikembalikan nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah maka kalau kita mendengar ungkapan yang sebegini dalam keadaan kita hidup pada kurun ini bukan pada kurun nabi sallallahu alaihi wasallam seolah-olah ungkapan ini ianya berada dekat dengan telinga kita seolah-olah Nabi berada di hadapan kita ibaratnya kita mendengar sendiri daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam sepatutnya bila mana keadaan sebeginilah yang diungkapkan oleh Nabi pastilah tumpuan kita pastilah fokus kita kepada apa yang nak disampaikan itu lebih besar daripada sekalian bicara yang lain kalau kita nak dengar daripada ungkapan-ungkapan manusia biasa pada keadaan-keadaan yang biasa mungkin kita tidak akan sefokus seperti mana apa yang telah diungkapkan oleh Nabi saw ini, maka bila mana Nabi menyebutkan ungkapan aku tak mengetahui adakah aku akan bertemu lagi dengan kalian pada masa yang akan datang pada tahun yang akan datang, maka kita sendiri dapat menghayati betapa pesan itu sebenarnya merupakan pesan yang penting dan ia sepatutnya dan sememangnya relevan untuk sepanjang hayat khususnya bagi umat Islam yang mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila cakap uh, pasal relevan ni kan Ustaz. Kan? Hmm. Saya ada ternampak satu soalan hmm. daripada uh, saudara di Facebook kita ni hmm. daripada Rosdin Samah tadi. Allah, dia Rosdin kata minta, ada satu petikan tadi kejap hmm. saya cari balik ya mana dia punya soalan. Sebab ramai yang tanya soalan ni Ustaz. Ha <laughs> wow, ramai yang tanya berkaitan tajuk kita pada pagi ini. Masya-Allah kejap ya penonton. Ah saya cuba nak scroll balik mana ke soalannya tadi. Kita cuba meraihkan penonton. Ah kita, kita meraihkan eh. penonton juga Asyallah. sebabnya soalan dia tadi apa K saya K macam K suka tengok. Ah kan sebab dia ada berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini berkaitan dengan uh, satu petikan. Kita. Ah dia kata ada satu petikan daripada ah ni dia daripada Rosdin sama. Ustaz, mengapa Rasulullah mengatakan Semoga yang terakhir lebih memahami kata-kataku dari mereka yang terus mendengar dariku. Wah, saya rasa macam ada connection dengan soalan <laughs> yang sebelum tu tadi. Mungkin ustaz boleh kupaskan sikit. Uh, saudara, saudara abang Rosdin Samah kita ni penonton setia kita ni tiap-tiap tiap hari ada masya-Allah kita raikan soalan daripada beliau. Kalau kita dengar Salah satu daripada petikan khutbatul wada' Nabi menitahkan kepada mereka yang hadir perhimpunan pada hari tersebut Kita mm -hmm. tak hadir mm -hmm. Tapi macam mana boleh sampai kepada kita berita ini Ia telah pun disampaikan oleh mereka yang telah mendahului kita dengan kebaikan Bermula daripada para sahabat turun kepada tabi'in Turun kepada tabi'at tabi'in Turun kepada orang yang selepas daripada mereka Sampailah kepada zaman kita mm -hmm. Nabi kata mudah-mudahan orang yang terakhir itu lebih faham daripada orang yang berterusan mendengar pada zaman Nabi SAW tersebut. Assalam. Kita tidak boleh menafikan bahawasanya yang paling faham bicara Nabi ialah para sahabat dan juga orang yang lebih hampir kepada zaman tersebut kerana mereka lah kurun-kurun yang awal yang disebutkan sebagai kurun yang terbaik ialah kurun aku diikuti hmm. dengan apa yang selepas daripadanya kemudian apa yang selepas daripadanya. Tetapi ini membayangkan kepada kita pengharapan daripada Nabi pesan baginda supaya ia disampaikan kepada umat yang terakhir yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan mereka itu masih lagi dapat memahami intipati perkara yang penting ini. Ini hmm. harapan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. kita pada hari ini. Kita walaupun kita tak hidup pada ketika mana Nabi menyampaikan khutbatul wada' tersebut. Tapi alhamdulillah hasil daripada apa yang dikongsikan oleh mereka yang telah memegang amanah daripada Nabi untuk menyampaikan perkara ini saya kira TV Al-Hijrah telah pun menyahut akan perintah daripada Nabi ini untuk ia disampaikan kepada umat yang terakhir semampu yang ada. Inilah mm -hmm. zamannya. Mm -hmm. Kemudian selepas daripada ini, kalaupun ada lagi kehidupan selepas daripada ini, orang yang selepas ini tetap juga memiliki, memiliki tanggungjawab untuk menyampaikan semampu yang boleh mudah-mudahan ia tetap difahami sehinggalah kepada orang yang terakhir. Masya Allah, itu dia pengharapan daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya. Masya Allah, terbaik. Jadi insya Allah Ustaz, kita nak berhenti rehat seketika. Oh, rasa di perbincangan ini sangat berkobar-kobar. Jadi penonton jangan ke mana-mana, kita kembali dalam Assalamualaikum selepas ini. Alhamdulillah kita kembali ke Assalamualaikum. Kita nak sambung perbincangan kita berkaitan dengan Khutbatul Wada uh, daripada apa pesanan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya-Allah jadi ustaz kita nak sambung persoalan kita kan. Jadi para uh, alim ulama ni disering membahaskan intipati maqasid syariah yang diambil daripada kandungan uh, Khutbatul Wada ini. Jadi sudah semestinya dalam pesanan ataupun wasiat terakhir ni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dia meletakkan keutamaan uh, pada perkara-perkara yang sangat penting untuk umatnya. Jadi mungkin Ustaz boleh uh, terangkan sedikit bagaimana fokus baginda dalam khutbahnya. Apa yang nak yang nak difokuskan dekat khutbah tul tu. itu. Ha. Kita dah sebutkan tadi bahawasanya pada hari inilah Allah Subhanahu SWT telah menyempurnakan akan agama. Maksudnya syariat kita ini telah pun lengkap dan istimewanya bagi syariat Islam ini dia ada sesuatu yang kita namakan sebagai maqasid syariah mm -hmm. yang disebutkan sebagai matlamat tujuan Allah Subhanahu wa taala menetapkan pensyariatan-pensyariatannya kesemuanya itu ianya tidak akan lari daripada 5 ataupun 6 mengikut kepada perbincangan para ulama tujuan Allah Subhanahu wa taala meletakkan ataupun menetapkan syariat itu kepada kita Maka tak kala mana Nabi SAW so, so menyampaikan khutbatul wada' wadah kalau kita perhatikan daripada isi kandungan khutbatul wada' ianya mencakupi perbincangan-perbincangan dalam kita sebutkan sekurang-kurangnya lima daripada makasir syariah. Tadi mm -hmm. bermula daripada kita kata jaga agamanya, jaga akan nyawanya, mm -hmm. jaga akan hartanya, mm -hmm. jaga akan nasabnya, mm -hmm. jaga akan akalnya. Kesemua daripada perkara ini kalau kita perhatikan kepada konten-konten perbincangan yang kalau kita nak sebutkan sebagai contohnya kita katakan bahawasanya penjagaan agama itu penting mm -hmm. bermula daripada Nabi SAW menyampaikan pesan bahawasanya agama ini telah pun sempurna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum -hmm. wa atmamtu alaikum ni'mati. Bila mana sesuatu itu dah sempurna, kalau kita sudah ada sesuatu yang sempurna, takkanlah kita nak biarkan ianya rosak begitu sahaja. Mm -hmm. Maka bila mana agama ini telah sempurna, ianya mesti mesti dijaga sebagai satu keutamaan agar kesempurnaan agama ini tetap akan terpelihara sampailah orang yang terakhir hidup di atas muka bumi ini. Itu tanggungjawab kita. Itu tanggungjawab kita ya. Kemudian jaga nyawa. Uh -huh. Pun telah dipesankan kepada kita inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi syahrikum hadha. Nabi kata sesungguhnya harta benda kamu, darah-darah kamu, harta benda kamu, ianya menjadi satu perkara yang mesti dihormati seperti mana kehormatan yang telah Allah berikan dengan keberadaan Nabi dalam keadaan ihram pada hari tersebut seperti mana haramnya bumi yang dipijak pada masa tersebut dan haramnya bulan yang Nabi dan juga para sahabat berada di dalamnya itulah bulan Zulhijjah. Mm hmm. So kat situ adanya yang dikatakan hifzul man, hifzul ma, hifzul dima, hifzul dima ni maksudnya hifzul nafs, jaga nyawa, mm -hmm. jaga harta benda. Pesan kepada Lelaki dan juga wanita berkenaan tentang hak-hak dalam kehidupan berumah tangga uhum. Itu dalam sudut kita kata Hezun Nasab uhum. Sampailah kepada jaga amanah dan sebagainya Itu melibatkan kita kata penjagaan akal kita orang yang tak berakal saja yang takkan jaga amanah dia keseluruhan elemen-elemen yang kita akan bincangkan insya Allah lebih mendalam nanti mungkin akan dikaitkan oleh para asatizah selepas daripada ini bagi setiap topik-topik itu akan dikaitkan di manakah duduk letaknya makasir syariah pada setiap pesan tersebut tapi nak katakan bahawa sebenarnya ceritanya khutbatul wadah ini kalau kita senaraikan satu demi satu elemen-elemennya sememangnya ianya mencakupi keseluruhan makasir syariah yang lima yang mana kita tahu di situlah menunjukkan kepada kesempurnaan agama yang telah pun diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan di situlah terletaknya keindahan kita beragama bukan hmm. sekadar kita kata perintah itu datang begitu saja tetapi ada tujuan di balik syariat itu ditetapkan yang sememangnya telah pun tertera secara jelas bagi setiap daripada perintah maupun larangan-larangan yang telah diberikan kepada kita. Wallahu a'lam. Ah, ha, itu dia. Jadi bila ustaz tadi ada sebut berkaitan dengan hak dalam berumah tangga kan. ah oh, ha, ini yang kita nak sentuh ni kan. Jadi ustaz, antara perkara yang ditekankan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke atas umatnya adalah tanggungjawab yang dipikul oleh kita terutamanya lelaki suami terhadap hak-hak dan kewajipan isterinya. Jadi kalau kita tengoklah oh, Ustaz hari ini, kan, mm -hmm. apa yang dirisaukan oleh baginda serba sedikit menjadi realiti kalau kita tengok dengan masalah rumah tangganya kan. Hak-hak isteri terabai, hak-hak anak terabaikan. Jadi mungkin uh, mohon pencerahan sedikitlah dari sudut hak wanita dan keluarga dalam khutbah uh, khutbatul wadak ni. Tuan-tuan, inilah satu perkara yang kita kata kita dapat menafikan tohmahan orang terhadap Islam. Bahawa mm. sebenarnya Islam memandang wanita itu sebagai kumpulan kelas kedua. Allah. Contohnya mereka kata Islam tidak memberikan kehormatan kepada para wanita. Mm -hmm. Manakan mungkin perkara itu berlaku sedangkan dalam pesan yang terpenting ini... Nabi tak lupa untuk menyampaikan pesan kepada seluruh hadirin yang hadir di hadapan baginda pada hari tersebut dan Nabi minta ia disampaikan kepada umat yang selepas daripada kita selepas daripada mereka iaitu Nabi kata ya ayuhan nas fattaqullaha fin nisa wastawsu bihinna khaira ada pesan-pesan yang sebelum daripada ini tapi kalimah yang diungkapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam fattaqullaha fin takutlah akan Allah Subhanahu wa taala pada urusan wanita-wanita kamu istri-istri kita anak-anak perempuan kita jangan kita ambil sambil lewa sebab kalau kita faham tentang peranan wanita dalam kehidupan institusi bermasyarakat ini mereka merupakan tunggang ataupun kita panggil uh, tulang minta maaf eh tulang belakang bagi kehidupan bermasyarakat kerana tanpa mereka takkan lahir generasi yang terbaik. Bagaimana kita sebutkan pesan ini disampaikan oleh Nabi dalam hari tersebut juga Bukan ditangguhkan selepas daripada itu Dan kita tahu Al-Quran sendiri telah memberikan pesan terhadap wanita ini dalam ayat yang pelbagai mm -hmm. Tetapi dalam momen yang sepenting ini Nabi nak membayangkan kepentingan untuk pemeliharaan golongan wanita Dan diberikan hak-hak mereka seperti mana yang sepatutnya Sebenarnya ini sebenarnya perkara yang besar Yang perlu kita perhatikan Seperti mana yang telah disebutkan oleh Saudara Hanan tadi berbeza dengan kita hari ini minta maaf lah eh kalaupun namanya muslim tetapi hak-hak wanita itu kadang, kadang dinafikan hak mereka dengan sebab kita kata mungkin orang melihat lelaki itu dengan keperkasaannya dengan kegagahan hmm. dia hmm. maka wanita yang dipandang sebagai golongan yang lemah ini diberikan pandangan sebelah mata sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan antara perkara yang perlu kita bertakwa kepada Allah ialah pada urusan orang perempuan fattakullaha fin nisa wastausu bihin khaira kena pesan berpesan sesama kita tentang urusan wanita dan lately ni pun kita tahu masya-Allah apa yang berlaku daripada entah maaflah insiden yang lately juga mm -hmm. melibatkan golongan tersebut juga Betul. yang mana golongan ini sememangnya kita nak menyampaikan pesan-pesan yang baik kepada mereka bukanlah tujuan untuk memandang rendah kepada mereka sebaliknya Islam telah pun memberikan kemuliaan kepada mereka dengan memberikan kehormatan kepada mereka antara bentuk kehormatannya mereka itu pasti lebih mahal daripada belian Yang kalaupun ia nak disimpan Disimpan dalam bekas yang berharga hmm. Maka wanita-wanita kita Ianya dihargai oleh Islam dengan mengkalungkan pakaian yang menutupi tubuh badan mereka daripada didedahkan seperti mana barang murahan yang lain. Nah, itu dia. Masya itu dia. Allah penjelasan yang cukup padat kan. saya setuju dengan kata Guru Ustaz kan. Uh, kalau mungkin pandangan barat mungkin wanita ni second class kan. Uh, tapi bagi Islam tidak kan. Kalau tak takkanlah ada surah An-Nisa kan. Aha, surah yang dinamakan apa di atas nama perempuan An-Nisa dalam Al-Quran tu. Masya Allah begitu Allah mengangkat martabat wanita ni kan. Jadi you step Kalau kita tengok kan Sepatutnya Peringatan Nabi SAW Dalam khutbah ni Sentiasa diulang kaji Setiap tahun Bukannya Maksud saya Setiap tahun tu Bukannya Oh time Musim haji je Baru kita nak kaji Saya rasa mungkin Setiap bulan Kena ada Peringatan Peringatan peringatan. Walaupun Khutbah tu wada ni Dia relevan sampai Kiamat nanti kan Tapi saya rasa Perlunya ada Kelas setiap bulan yang mengupas berkaitan dengan uh, poin-poin dalam khutbah tu wadak ni. Jadi, adakah ustaz setuju? Ha. Ah. Kalau kita lihat konten itu sendiri bermula daripada pesan pertama sampailah pesan kepada hari uh, perkara yang ke-13 ataupun 14 tersebut kan. Nanti kita akan bincang sampai hari yang terakhir nanti insya-Allah. Mm -hmm. tuan, tuan akan tengok elemen-elemen yang dikongsikan itu seolah-olah sifatnya evergreen. Contohnya pesan berkenaan tentang penjagaan daripada darah dan juga harta manusia daripada dicemari dengan kezaliman dan sebagainya. Agak-agak pada zaman bilakah orang tidak memberikan perhatian kepada penjagaan nyawa dan juga penjagaan uh, kita panggil harta benda manusia? Mm -hmm. Dalam semua zaman dua benda ini adalah merupakan keutamaan untuk hidup. Mm -hmm. Kalau nyawa itu sudah tidak lagi ada nilainya, harta itu sudah boleh diambil oleh sesiapa mm -hmm. tanpa ada hak-hak yang diberikan secara terhormat ini. Agak-agak ada tak manusia boleh hidup atas muka bumi? Allah. Tengah duduk lelok tiba-tiba datang pum tembak. Allah. Contohnya lah kan. Baru ni berlaku di Jepun kan. Hmm. Nauzubillah min dzalik sampai orang yang besar mereka pun dijadikan sasaran. Sedangkan kita dalam apa juga keadaan kalaupun diberikan keizinan oleh Islam pada tempat-tempat tertentu untuk dijatuhkan hukuman bunuh contohnya ia dilakukan dengan jalan terhormat menerusi proses-proses yang tertentu sehinggalah kepada kalaupun kematian itu telah pun diputuskan ia tetap diberikan dalam bentuk seseorang itu tetap diberikan kehormatan sebagai seorang manu, manusia. manusia. Cerita tentang penjagaan hak wanita. Mm -hmm. Kalau kita kata dalam gerakan dunia ini ia hanya bermula sekitar tahun 1970-an tentang mm -hmm. gerakan feminisma ni kalau mm -hmm. kita baca sejarah tentang golongan fem, uh, feminisme ni kan. Tapi Islam telah pun menceritakan tentang hak wanita 1400 tahun yang dulu. Mm -hmm. Korang baru nak cerita lately betul tapi itu pun kurang kata bahawa sebenarnya tohmah terhadap Islam Islam tidak memberikan perhatian terhadap wanita sedangkan perhatian itu telah telah diberikan 1400 tahun yang lalu. Mm -hmm. Perlakuan sebahagian orang Islam dijadikan bukti untuk Mentohmah Muhammad Islam sedangkan ia bukan daripada Islam. Mm -hmm. Maka pada ketika inilah kita kata seperti yang disebutkan oleh saudara Hanan. Khutbatul Wada ini walaupun kita sendiri Mengadakan perbincangan ini Selepas daripada musim haji Ataupun ada kaitan dengan haji ini Tetapi bukanlah tujuan kita Untuk menjuzuk-juzukkan peringatan itu Pada waktu tertentu hmm. Tetapi peluang sebeginilah yang kita ada Mudah-mudahan ia tetap akan menjadi Bicara umat seluruhnya pada bila-bila masa dan dipegang sebagai satu wasiat yang penting insya-Allah. Insya-Allah dipegang sebagai satu wasiat yang penting masya-Allah terbaik. Jadi kita nak berhenti rehat seketika. Saya rasa penonton ai Hana ni tak payah habis, habis nak berhenti rehat aja kan. Nah, tajuk perbincangan banyak lagi ni. Tak apa. Kita slow-slow insya-Allah kita pergi satu-satu selepas ni. Jadi jangan ke mana kembali dalam Assalamualaikum selepas ini. Alhamdulillah kita kembali ke Assalamualaikum. Berkaitan tajuk kita Tajuk kita pada pagi ini khutbatul wada pesan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ustaz, salah satu poin teks khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu baginda bertanya yang lebih kurang bermaksud Ayu yaumin haza yang bermaksud hari apakah ini dan khalayak ramai uh, daripada kalangan sahabat menjawab uh, Allah dan rasulnya lebih tahu. Jadi saya kira ini merupakan satu dialog biasa tetapi menggambarkan besarnya hati dan adab dalam hubungan antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat. Jadi mungkin uh, ustaz boleh ceritakan hikmah di sebalik ayat ini. Kalau kita dengar ungkapan yang sebegini ia bukan berlaku di kala detik khutbatul wada' sahaja. Mm -hmm. Sifat para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka sangat-sangat menghormati nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan nabi itu sebagai keutamaan dalam segala urusan mereka hmm. mereka takkan pernah sekali mendahului nabi sama ada menjawab ataupun mengadakan sesuatu perkara yang mereka tidak ketahui hmm. Dan inilah seperti mana tuntutan yang telah pun datang kepada kita daripada firman Allah dalam surah Al-Hujurat ayat yang pertama ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulihi wattaqullah innallaha samiuun alim. Wahai orang beriman jangan sesekali kamu mendahului akan Allah dan juga rasulnya. Maka bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu momen dalam riwayat yang dikemukakan daripada sahabat Nabi Abi Bakrah radhiyallahu taala anhu dan hadis ini yang muttafaqun alaih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanyakan satu soalan fa ayyu yaumin Hari apakah ini wahai para sahabat? Para sahabat semua tahu hari itu merupakan 10 Zulhijjah, Hijjah. Mm -hmm. Hari itu merupakan hari daripada hari-hari haji. Jawapan yang kalau nak jawab teka-teka jelah, mm -hmm. Senang boleh jawab. Senang-senang mm -hmm. boleh jawab. Tapi adab inilah adab yang berterusan semenjak mereka bersama-sama dengan Nabi daripada awal harinya sehinggalah kepada hari-hari yang akhir sebegini. Mereka tetap mendahulukan Nabi SAW dalam memberikan jawapan kepada mereka Lalu antara bentuk adab yang mereka tunjukkan iaitu Allahu wa rasuluhu a'lam Allah dan juga rasulnya lebih mengetahui. Hmm. Satu pengajaran yang penting kepada kita. Bila mana kita tahu ada orang yang pada sangkaan kita ataupun pada pengetahuan kita dia lebih mengetahui sesuatu perkara berbanding dengan diri kita, maka antara adabnya kalaupun kita mengetahui perkara tersebut mendahulukan jawapan orang tersebut adalah merupakan satu adab. Seperti mana beradabnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita pada hari ini yang ada di hadapan kita para mufti kita para alim ulama kita yang berada di hadapan kita memimpin akan ummah ini waktu kita berbicara dalam isu-isu kemasyarakatan ini perhatikanlah ucapan mereka terlebih dahulu dengarkan pandangan mereka terlebih dahulu sebelum kita memberikan komentar-komentar kita kadang-kadang hmm. hari ini kadang-kadang mufti dah cakap hmm. ulama pun dah sebut tapi yang pandai-pandai menokok tambah menukar-nukar tu kita. Nauzubillahi <laughs> min Zalik. Kalaulah benda tu ada kebenarannya maksudnya kita ada hujah yang jelas berbincang dengan perbincangan yang baik dalam kalangan mereka yang berada dalam lingkaran keilmuan ini tak <laughs> apa. Tapi kadang-kadang yang menyebutkan jawapan-jawapan balas, komentar-komentar terhadap pandangan-pandangan ulama, ini orangnya langsung tidak memiliki otoriti. <laughs> Keilmuannya apatah lagi kalau nak dilihat daripada sudut adab sudah tentu tidak beradab. Mm -hmm. Maka di sinilah kalaupun ianya hanyalah satu bahagian yang dilihat kecil daripada khutbatul wada' yang kita kata konten-konten yang lain yang mungkin orang lihat besar mm -hmm. namun ia tetap tidak melupakan adab kehidupan kita dalam beragama itu tetap ditekankan oleh nabi dan telah dibuktikan bagaimana keberhasilannya dalam didikan nabi terhadap para sahabat iaitulah mendahulukan Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala sebelum lagi pada tu Nabi sallallahu wasallam dan diikuti pada zaman ini ketika Nabi sallallahu wasallam itu tidak ada pastilah kita mendahulukan pandangan alim ulama orang yang memiliki Autoriti dalam mendapatkan penjelasan-penjelasan dalam hal-hal Keilmu keilmuan. Wallahu taala. Ha, itu dia. Tapi kepada budak-budak sekolah jangan pakai kaedah ni kan kalau cikgu tanya 12 bahagi 2 berapa <laughs> janganlah kamu jawab hanya Allah dan rasulnya yang tahu. Ah ha, memang kenalah kamu kan. Masya-Allah. Ini tak terpakai dekat budak-budak sekolah ya. Masya-Allah kan. Jadi Ustaz, kalau kita tengok kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia mengakhiri khutbah baginda dengan ucapan saksikanlah ya Allah bahawasanya telah aku sampaikan risalahmu kepada hamba-hambamu. Jadi kalau kita tengok ucapan ni dia menceritakan kesungguhan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan setiap wahyu dan perintah Allah buat umat manusia. Jadi kita sebagai umatnya apa yang dapat kita pelajari daripada kesungguhan Nabi Muhammad ini dalam menyebarkan atau menyampaikan risalah Islam kalau kita dengar antara pesan-pesan penting bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam khutbatul wada khususnya pada part-part yang akhir daripada khutbah tersebut Nabi minta kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan pesan yang telah mereka dengar pada ketika itu kepada orang yang selepas daripada keberadaan sekalian ramai sahabat Nabi yang berjumlah 120,000 orang pada ketika tersebut hmm. sehinggalah sampai kepada kita dan kalau kita kata kita nak menyahut akan perintah ini Pastilah antara perkara yang kita nak juga turuti Iaitulah kesungguhan Nabi dalam menyampaikan Bukan takat Nabi kata sampaikan Alah kita kata sampaikan lah Bumbulah ke Facebook Kemudian senyap-senyap je lah mm -hmm. Kita sampai buat program khusus TV Hijrah sampai buat program khusus Dua minggu eh mm -hmm. Bukan senang-senang TV Hijrah nak promotekan Satu-satu program sampai dua minggu Semata-mata untuk satu konten yang sememangnya kita sama-sama mengetahui ianya perkara yang penting. Kalau mm -hmm. tidak, kita tak keletakkan sampai dua minggu bicara ini. Mm -hmm. Dan kalau kita lihat, inilah yang telah dititahkan oleh Allah kepada baginda Nabi SAW menerusi firmannya dalam suratul Ma'idah ayat yang ke-67, kata Allah, Ya ayuhal rasul, balir ma unzila ilayka min rabbik, fa lam taf'al fa ma ballar Kata Allah, wahai rasul, Nabi, tuju, Nabi tujukan kepada Nabi SAW, wahai rasul, Sampaikanlah apa yang telah diturunkan oleh Allah kepada kamu Kalau kamu tak sampaikan Maka kamu tidak menyampaikan akan risalah Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Saat ini Nabi SAW telah pun tiada Tetapi yang memikul amanah dan bertanggungjawab tanggungjawab Untuk menyampaikan risalah itu siapa? Kita semua Sebab kita merupakan umat Nabi Yang Nabi telah sampaikan pesan itu Daripada zaman awal Nabi menyampaikan khutbatul wada' Agar ia disampaikan kepada orang yang ter Terakhir. Yang terakhir. Maksudnya sedalam mana belum kita jadi orang terakhir tanggungjawab untuk sampaikan kepada anak-anak kita, cucu-cicit kita, sampailah kepada orang yang terakhir yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan mengikuti jalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka juga mesti kena ada peluang untuk memahami khutbatul wada' sebagai pesan yang penting untuk seluruh umatnya yang dikasihi dan kita tahu betapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu sangat-sangat teliti, sangat-sangat oh, bersungguh dalam menyampaikan pesannya seperti mana ayat yang telah kita bacakan daripada surah At-Taubah Harisun 'alaikum bil mu'minin raufur rahim inilah sifat yang perlu kita ada dalam diri kita sebagai menyahut seruan nabi supaya ia disampaikan kepada orang terakhir mudah-mudahan orang yang terakhir Kalaupun dia tak lebih faham daripada orang yang awal mm -hmm. paling kurang kefahaman itu tetap sampai kepada mereka insya-Allah insya-Allah ah ha, itu dia jadi kepada mereka yang sedang menonton di Facebook live ni apa kata share ha, kan, Share Facebook Live ni Mungkin kepada Macam Ustaz cakap tadi lah Kita ni bukan orang yang terakhir Ada orang terakhir lagi kan Jadi mungkin boleh sampaikan kepada ha, saudara mara kita Ahli keluarga kita Anak-anak kita Cucu kita Kan Kita sebar-sebarkan Supaya ramai lagi yang dapat manfaat Daripada perbincangan kita pada pagi ni Berkaitan dengan Khutbah Tul Wadah Masya Allah Jadi Ustaz Apa sebenarnya yang tersirat Daripada Khutbah Tul Wadah ni Adalah Sayangnya Nabi Muhammad SAW Kepada Umatnya dahulu, kini dan selama-lama sehingga ke syurga Jadi mungkin aa, pesanan dan juga nasihat Ustaz berkenaan topik kita pada pagi ini Inilah yang disebutkan betapa ini merupakan bukan pesan-pesan biasa-biasa Ia pesan yang berbentuk wasiat hmm. Bayangkanlah kalau kita berada pada kedudukan seseorang yang menyampaikan wasiat Saat-saat dia menghampiri kematian Pastilah perhatian kita pada setiap ungkapannya dan cuba menyalami setakat mana perasaan dan jiwanya kepada kita yang disampaikan pesan tersebut. Katalah kita berada pada sisi ibu dan ayah kita yang bakal menghembuskan nafas beberapa waktu. Pasti pada waktu itu pesan yang disampaikan oleh mereka akan dipegang teguh-teguh sebabkan hmm. kita tahu inilah pesan daripada orang yang paling menyayangi kita daripada keadaan semasa yang kita hidup bersama-sama dengan mereka. Iaitulah ibu dan ayah kita. Hmm. Tak ada orang lebih sayangkan kita. Tapi, bila mana kita mengenali Nabi SAW, Rasul SAW Kasih sayang baginda terhadap umatnya mengalahkan Kasih sayang sekalian makhluk yang lain Allah Sekalian makhluk yang lain Tak kiralah sampai mak ayah kita yang sayang kita sangat-sangat ni pun Tidak akan dapat menandingi kasih sayang Rasul SAW kepada kita Maka pastilah perhatian dan juga tumpuan kita terhadap pesan tersebut Lebih besar daripada sekalian pesan-pesan yang lain dan bagaimana kita bertindak selepas daripada pesan itu disampaikan pula adalah merupakan reaksi kita membalas kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai satu bukti iman kita itu ada qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni nabi kata daripada pesan yang telah disampaikan kepada baginda dalam surah al imran kata Allah katakanlah wahai Muhammad seandainya benar kamu mencintai akan aku mencintai akan Allah maka turutilah akan aku So bila mana kita dengar pesan daripada Nabi Apa respon kita selepas daripada pesan tersebut Banyak pesan-pesan yang disebutkan sampai berjumlah 14 pesan keseluruhannya mm -hmm. Ataupun 13 bah pesan keseluruhannya Apa keazaman kita untuk nak follow Nak ikut pesan tersebut Inilah yang akan menentukan Sama ada kasih sayang yang telah diberikan kepada kita oleh Nabi itu Akhirnya berbalas daripada pihak kita mm -hmm. Kenapa pentingnya ia berbalas? Kerana kasih sayang inilah yang akhirnya akan mempertemukan kita dengan insan yang kita sayang semasa nanti satu masa nanti iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjanjikan syafaat buat umatnya baginda sedang menanti kita satu masa nanti di telaga baginda untuk disuapkan suapan daripada air telaga tersebut yang mana sesiapa yang akan meminumnya dia pasti tidak akan lagi dahaga selepas lagi pada tu masyaallah so kalau kita tak ambil pot bahasa orang muda gini hmm. tak ambil pot dalam pesan pot. ini hmm. kau siap hmm. <laughs> bahasanya begitulah maka kita harapkan daripada perbincangan yang insya-Allah akan datang selepas daripada ini Dua minggu ni bersama-sama dengan TV Al-Hijrah insya-Allah rancangan Al Assalamualaikum yang menyajikan kepada tuan-tuan pesan-pesan yang penting mudah-mudahan ia akan jadi pesan sehinggalah kita kembali bertemu dengan Allah dan kita dapat sampaikan kepada saudara mara kita orang-orang yang terhampir dengan kita dan insya-Allah tetap akan menjadi saksi di akhirat kelak ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Allahumma fashhad ala hal ballagtu Allahumma fashhad hari ini pun saya bahagian saya. Mm -hmm. Hari ini saya bahagian saya, Hanan bahagian dia. Mm -hmm. Saya katakan hari ini, kalau selesai rancangan saya hari ini, saya kata untuk part saya, saya kata, ala hal balagtu, adakah saya telah sampaikan apa yang sepatutnya saya sampaikan? Allahumma fashhad. Mudah-mudahan hari kiamat nanti ia akan menjadi saksi. Saya telah sampaikan pesan daripada Nabi SAW ini. Kita pakai semua, semua nak nak ada ada, ada bahagian daripada pesan ini kan. Mm -hmm. So, ambil pot supaya kita dapat sharekan dengan orang lain dapatlah bahagian ni insyaallah. Ah ha, dapat bahagian ni insyaallah. Ambil pot, ambil cakna Ah ha, kan. Jadi kalau boleh sebar-sebarkan Facebook Live ni supaya ramai lagi dapat manfaat daripada perbincangan kita pada pagi ini. Masya-Allah. Saya kira dalam 4 blok ni tamat sudah untuk tajuk kita pada hari ini khutbatul wada'. Ini hanyalah permulaan kepada penonton. Permulaan saja Yang Ustaz cakap tadi pun uh, kebanyakannya bab-bab permulaan kan. Semuanya secara umum. Lepas ni kita akan pergi lebih mendalam lagi. Ustaz, Ustaz cakap tadi ada dalam 13 poin ataupun sehingga 14 poin terpenting dalam khutbah tu wadah tu. Itu, itu insyaAllah yang kita akan kupas selepas ni. Jadi jangan ketinggalan, jangan miss, jangan skip. InsyaAllah dua minggu ni kita akan kupas khutbah tu wadah dengan lebih mendalam. Jadi saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz. Ah, daripada jauh daripada nilai ini. Kan? Sanggup datang untuk berkongsi ilmu dengan penonton. Assalamualaikum. Jadi saya harap penonton dapat manfaat daripada perbincangan kita pada pagi ini.